Pada hari Jumat, Mahkamah Rayuan Amerika Serikat yang berpecah memutuskan bahwa kebanyakan tarif yang dikenakan oleh Donald Trump adalah tidak sah, melemahkan penggunaan cukai impor oleh Presiden Republikan ini sebagai alat dasar ekonomi antara bangsa yang utama. Mahkamah membenarkan tarif-tarif tersebut kekal berkuat kuasa sehingga 14 Oktober untuk memberi peluang kepada pentadbiran Trump untuk memfailkan rayuan ke Mahkamah Agung AS. Keputusan ini muncul ketika pertikaian undang-undang mengenai kemerdekaan Riza Persekutuan juga kelihatan menuju ke Mahkamah Agung, mencetuskan pertembungan undang-undang yang belum pernah berlaku pada tahun ini ke atas keseluruhan dasar ekonomi Trump. Trump telah menjadikan tarif sebagai tunjang dasar luar AS dalam penggal keduanya, menggunakannya untuk menekan politik dan merunding semula perjanjian perdagangan dengan negara-negara yang mengekspor barang ke Amerika Serikat. Tarif-tarif ini memberi pentadbiran Trump kelebihan untuk mendapatkan konsesi ekonomi daripada rekan dagang, tetapi juga meningkatkan ketidakstabilan di pasaran keuangan. Trump meratapi keputusan ini, yang beliau label sebagai mahkamah yang sangat partisan, dengan memuat naik di Truth Social. Sekiranya tarif ini dihapuskan, ia akan menjadi bencana besar bagi negara. Beliau meramalkan pembalikan keputusan, menyatakan tarif akan memanfaatkan negara dengan bantuan Mahkamah Agung. Keputusan 7-4 dari Mahkamah Rayuan Persekutuan AS di Washington, D.C. menangani kesahihan tarif balasan yang dikenakan pada April, serta tarif berasingan ke atas China, Kanada, dan Meksiko pada Februari. 6 hakim majoriti dilantik oleh Presiden Demokrat, 2 hakim yang membantah dilantik oleh Presiden Demokrat, manakala seorang hakim majoriti dan 2 hakim pembantah dilantik oleh Presiden Republikan. Keputusan ini tidak mempengaruhi tarif yang dikeluarkan di bawah kuasa undang-undang lain, seperti tarif Trump ke atas impor keluli dan aluminium. Luar biasa dan ganjil Trump membenarkan kedua-dua set tarif ini serta tarif terbaru di bawah Akta Kuasa Ekonomi Kecemasan Antara Bangsa IEEPA. IEEPA memberi Presiden kuasa untuk menangani ancaman luar biasa dan ganjil semasa darurat nasional. Undang-undang ini memberikan kuasa besar kepada Presiden untuk mengambil pelbagai tindakan sebagai respons kepada darurat nasional yang diisytiharkan. Tetapi tiada tindakan ini secara eksplisit merangkumi kuasa untuk mengenakan tarif, duty, atau seumpamanya, atau kuasa untuk mencukai, kata Mahkamah. Adalah tidak mungkin Kongres bertujuan dalam menggubal IEPA untuk menyimpang dari amalan terdahulu dan memberikan Presiden kuasa tanpa had untuk mengenakan tarif. Undang-Undang 1977 ini secara sejarah digunakan untuk mengenakan sekatan ke atas musuh atau membekukan aset mereka. Trump, presiden pertama yang menggunakan IEEPA untuk mengenakan tarif, berkata langkah ini wajar memandangkan ketidakseimbangan perdagangan, kemerosotan kuasa pembuatan AS, dan aliran dadah merentasi sempadan. Jabatan kehakiman Trump berujar bahwa undang-undang ini membenarkan tarif di bawah peruntukan kecemasan yang membenarkan presiden untuk mengawal impor atau menyekatnya sepenuhnya. Trump mengisytiharkan darurat nasional pada April karena AS mengimpor lebih daripada mengekspor, seperti yang telah dilakukan selama beberapa dekad. Trump berkata defisit perdagangan yang berterusan melemahkan keupayaan pembuatan dan kesediaan ketenteraan AS. Beliau menyatakan tarif Februari ke atas China, Kanada, dan Meksiko adalah wajar karena negara-negara ini tidak berbuat cukup untuk menghentikan fentanyl haram daripada memasuki sempadan AS, dakwaan yang dinafikan oleh negara-negara tersebut. Ketidakpastian tambahan. William Reich, bekas pegawai kanan Jabatan Perdagangan yang kini bersama Pusat Kajian Strategik dan Antara Bangsa, berkata pentadbiran Trump telah bersedia untuk keputusan ini. Adalah pengetahuan umum bahwa pentadbiran telah menjangkakan hasil ini dan sedang menyediakan plan B, mungkin untuk mengekalkan tarif melalui statut lain, katanya. Tiada reaksi ketara terhadap keputusan ini dalam perdagangan saham selepas waktu resmi. Perkara terakhir yang diperlukan oleh pasaran atau korporat Amerika adalah lebih banyak ketidakpastian dalam perdagangan, kata Art Haugen, Ketua Strategis Pasaran di B. Riley Wells. Trump juga terlibat dalam pertarungan undang-undang untuk menggantikan Gubernur Riza Persekutuan Les Cook yang berpotensi mengakhiri kemerdekaan Bank Pusat. Saya pikir ini meletakkan keseluruhan agenda ekonomi Trump pada laluan pertembungan dengan Mahkamah Agung. Ini sesuatu yang belum pernah kita lihat sebelum ini, kata Jaslupsky, pengerusi ekonomi antara bangsa di Majelis Atlantik.
Mahkamah Agung dengan majoriti konservatif 6-3 telah mengeluarkan beberapa keputusan yang memihak kepada agenda penggal kedua Trump tetapi juga menunjukkan sikap memusuhi tafsiran meluas statut lama untuk memberikan kuasa baru kepada presiden. Keputusan Mahkamah Rayuan ini berpunca daripada dua kas. Satu dibawa oleh 5 perniagaan kecil S dan satu lagi oleh 12 negeri yang dipimpin Demokrat yang berhujah bahwa EIP tidak membenarkan tarif. Perlembagaan memberikan kuasa kepada Kongres, bukan presiden, untuk mengeluarkan cukai dan tarif, dan sebarang pemberian kuasa itu mestilah eksplisit dan terhad, menurut saman-saman tersebut. Mahkamah Perdagangan Antara Bangsa di New York memutuskan menentang dasar tarif Trump pada 28 Mei, menyatakan presiden telah melampaui kuasanya apabila mengenakan kedua-dua set tarif yang dipertikaikan. Panel 3 hakim termasuk seorang hakim yang dilantik oleh Trump dalam penggal pertamanya. Satu lagi mahkamah di Washington memutuskan bahwa EIP tidak membenarkan tarif Trump dan kerajaan telah merayu keputusan itu juga. Sekurang-kurangnya 8 saman telah mencabar dasar tarif Trump, termasuk satu yang difailkan oleh negeri California.